Okey, sekarang ni saya nak tunjukkan bahan-bahan untuk nak masak ayam dalam buluh ataupun ayam panso. Sama sekali kita perlukan buluh. Okey. Buluh yang dah dibasuh. Dalam ni saya lapikkan dengan daun pisang, tapi kalau tak ada daun pisang pun tak apa. Lepas tu bawang sebiji, bawang putih dalam 3 ulas, kentang, ayam dipotong kecil-kecil ayam, dan daun ubi. Tapi sekarang ni saya tak ada daun ubi nak tunjuk, saya gunakan daun kangkung untuk tutup di bahagian atas dia. Lepas tu kunyit, garam dan gula. Okey, caranya ketiga-tiga bahan ni. Oh, dan satu lagi saya lupa nak tunjuk serai. Okey, serai Okey. Caranya tumbukkan keempat-empat bahan ni. Tumbuk sampai lumat. Lepas tu gaulkan dengan ayam dan perap lebih kurang dalam 30 minit. Okey. Masa perap tu letakkan sekali kunyit, gula dan garam Lebih kurang 30 minit kita perapkan dia. Okey. Kita perapkan 30 minit. Sementara nak tunggu bahan ni sebati, saya nak prepare nasi dengan kelapa pula. Okey, setelah selesai perap tadi, saya dah masukkan semua ayam dalam ni. Dan masa masuk tu kita jangan lupa ketuk untuk kita nak padatkan ayam tu. Dan last sekali saya akan tutupkan dengan daun. Biasanya pakai daun ubi Okey. Okey, kelapa tua, beras yang dah dibasuh, dan daun pandan. Okey. Kemudian apa yang kita patut buat? Kita bersihkan dulu sabutnya. Okey. Bersihkan bahagian atas pun dah cukup dah. Lepas tu kita nampak ada lubang ni. Kita buatkan satu lubang. Okey. Ada lubang. Kemudian tadahkan air dalam bekas. Kita masukkan beras ke dalam lubang ni. Beras yang dah dibasuh. Sukatan untuk beras ni anggarannya lebih kurang separuh kelapa, kurang sikit. Air yang saya tadah tadi tu saya tuangkan semula. Okey. Ambilkan daun pandan. Saya tutupkan lubang dengan daun pandan. Kalau tak ada daun pandan boleh juga gunakan daun pisang. Tapi kalau tuan-tuan nak lebih wangi, koyakkan daun pandan, letak kat dalam kelapa ni. Okey. Lepas tu sekarang kita nak mulakan proses pembakaran. Saya gunakan sabut. Lepas tu ranting-ranting halus, ranting sederhana, dan kayu-kayu besar. Masukkan ranting-ranting halus.
Okey, lepas api dah hidup, kita masukkan kayu yang sederhana pula ya. Lepas api saya dah hidup tadi, saya masukkan kelapa dan lemang dengan buluh saya. Okey, saya punya nasi kelapa saya ni dah masak dah. Tengok dia dah hangus dah kulit dia. Okey. Satu lagi kita cabut daun dia tu, kita tengok kalau airnya kering maknanya masak lah tu. Dan ayam saya pun lebih kurang dalam 5 minit lagi masak lah. Jadi tidak lagi. Sekarang ni dah siap memasak ayam saya. Dan nasi saya, nasi kelapa. Okey, sekejap saya letak handphone pada monopod tu, tripod. Okey. Sekarang masa untuk kita belahkan kelapanya. Nampak ya, kelapa ni dah masak. Saya dah biarkan selama 15 minit kat luar. Tapi kat saya 15 ke 20 minit saya dah biarkan dia kat luar. Tapi tengok, ini saya gunakan kelapa yang besar. Jadi nasi saya, sukatan saya lebih kurang 2 pot untuk 2 orang makan. Kebiasaannya saya pakai kelapa kecil. Kelapa kecil biasanya saya pakai 1 pot saja. Okey, boleh rasa aroma dia . Dan satu lagi ayam saya. Okey, saya keluarkan kangkung ni. Sebenarnya daun pisang ni kalau tak pakai pun tak apa. Tapi kalau pakai dia lebih wangi lah. Okey, itu dia, siap memasak. Okay. Jadi setakat ini saja perkongsian saya. Selamat mencuba. Boleh cuba kat rumah saja, macam saya buat kat belakang rumah saja. Okey.